الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وجاهد بجهاده وتمسك بسنته الى يوم الدين حييكم بتحيه الاسلام تحيه من عند الله مباركه طيبه سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت السميع العليم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم أيه Datuk Paduka Pengurusi Tetap Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak Yang Amat Berhormat Timbalan Presiden Naib-naib Presiden Saudara Adinda Ketua Pemuda Kekanda Ketua Wanita Adinda Ketua Puteri Ali-ali majlis tertinggi, Saudara-saudara para perwakilan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah. Kali terakhir saya berucap di sini ialah pada tahun 2006. Saya tidak tahu kenapa hari ini saya gemetar. Dari pagi sehingga sekarang. Oh nama. Nama saya Muhammad Alwi bin Haji Tuan Ahmad Timbalan Ketua AMNO Bahagian Ketereh mewakili Badan Perhubungan AMNO Negeri Kelantan dan hari ini nak teres sikit masa 15 minit. Terima kasih. Gementar kerana saya rasa rostrum ini dewan ini adalah dewan yang keramat. Ucapan di sini bukan sebarang ucapan Perhimpunan ini bukan sebarang perhimpunan. Wadah yang diperjuangkan bukan sebarang wadah. Ucapan yang dilahirkan oleh presiden bukan sebarang ucapan. Ianya adalah ucapan yang paling penting dalam kerjaya perdana menteri. Ucapan perhimpunan agunglah yang terpenting. Kerana di sini parti ini kita hari ini bercakap soal masa depan bangsa kita. Soal orang Melayu Soal asal usul kita. Soal negara ini. Soal agama ini. Dan soal di mana bumi dipijak. Di situ langit kita junjung. Itu penting. Alhamdulillah gementarnya hilang. Syukur. Sebelum saya terlajak. Bagi pihak badan pengurusi badan perhubungan UMNO. Saya mengucapkan terima kasih. Kepada yang amat berhormat Datuk Seri Presiden kerana telah pun mengarahkan jentera pilihan raya untuk bertumpu ke Galas. Insya-Allah terima kasih kepada badan-badan perhubungan yang telah pun sampai ke Galas kepada pemuda, kepada puteri, kepada wanita. Insya-Allah kali ini kita akan menempuh kejayaan. Amin insya-Allah. Sebenarnya Allah boleh pilih siapa-siapa pun nak mati ni. Dia boleh pilih Kok Lanas, saya wakil Kok Lanas. Dia boleh pilih Pulau Melaka, Menteri Besar Kelantan. Dia pun tua juga. Dia boleh pilih, tetapi dipilihnya Galas. Kenapa Galas? Saya rasa ini satu ujian Allah kepada kita. Galas. Di situ ada orang Cina, di situ ada orang asli, di situ ada orang Melayu. Di situ satu Malaysia. Kita kena buktikan bahawa konsep kita ini boleh diterima. Dan insya Allah kalau kena caranya, kita boleh menang. Dan terima kasih kerana telah memilih Tengku Razali menjadi ketuanya. Agaknya inilah model baru politik kita. Yang tak yang jadi ketua boleh turun di bawah. Yang di bawah boleh naik ke atas. Dan saya kena salut kepada Datuk Mustafa. Pengusi perhubungan. Seorang menteri kanan. Pengusi perhubungan boleh turun jadi timbalan pengarah. Mengangkat Tengku Zali untuk jadi pengarah. Kenapa? Kerana kita nak menang. Bukan senang untuk seorang pemimpin turun ke bawah. Bukan senang. Dan kan ini bukan kali pertama. Tahun 2004, Datuk Mustafa Let Kelantan. Mengetuai Kelantan, kita hampir menang. Tinggal satu kursi, dua undi. Kemudian dia turun. Sekarang dia kembali naik. Dan sekarang dia turun sekejap. Insyaallah selepas ini kalau inilah model baru kepimpinan negara, boleh ke atas, boleh ke bawah, insyaallah UMNO akan menang, insyaallah. Saudara-saudara, Datuk Seri Presiden, Datuk Seri Timbalan Presiden. Yang pertama sekali kita kena tahu asal usul kita. Apa asal usul kita? Bukan kita sahaja Rakyat negara ini, Melayunya, Chinanya, India-nya, Nasraninya, Mamaknya, Nasrani-nya, nya Bugis-nya Mesti tahu asal-usul Orang yang tidak tahu asal-usul, kata Ibn Khaldun The moment you forget why you exist Dengan izin Dengan izin, orang putih sikit Alright, alright Carry on Pada saat kita lupa kenapa kita wujud pada masa itulah sebenarnya you cease untuk wujud. Awak habis, tak ada lagi. Kita mesti tahu asal usul. Yang amat berhormat presiden membangkitkan tadi bahawa asal usul negara ininya bagaimana dan bagaimana kita buat satu formula dan bagaimana kita buat perlembagaan, bagaimana perlembagaan itu tidak boleh dirombak sebarangan dan fasa-fasa tertentu yang disebut oleh Jasin tadi, yang disebut oleh yang amat berhormat presiden. Fasa tiga mengenai 152 dan 153. Apa pun jadi pada negara ini, ia tidak mungkin diubah dan tidak boleh diubah sama sekali. Yang saya tak tahunya ialah, adakah mereka faham? Adakah PKR faham? Adakah DAP faham? Itu tak apalah mereka penentang. Kawan-kawan kita dalam barisan nasional pun adakah mereka faham? Saya harap mereka faham. Sebab kalau mereka faham, mereka tak akan bercakap lagi soal 30%, soal 7% dan sebagainya. Sebab perkara itu sudah tidak boleh diubah. Ininya sudah menjadi perjanjian mutlak yang memerlukan keputusan raja-raja. Karena itu adalah perjanjian asas kontrak sosial negara ini. Itu penting. Dan kita dalam AMNO mesti mempertahankan perkara ini. Dan setiap rakyat Dato' Seri, Dato' Seri Timbalan Presiden, setiap rakyat mesti tahu asal usul ini. Bagaimana negara ini dibina Bagaimana negara ini dibentuk Bagaimana perlembagaan dibuat Tetapi sayangnya pada masa ini Di sekolah ramai yang tidak tahu Orang muda ramai yang tidak tahu Orang bukan Melayu pun ramai yang tidak tahu Orang Melayu sendiri pun ramai yang tidak tahu Maka saya nak mencadangkan dalam perhimpunan agung ini Datuk Seri Timbalan Presiden sebagai Menteri Pelajaran Jadikan mata pelajaran sejarah Sejarah benar bangsa Menjadi satu mata pelajaran wajib mesti orang yang tidak tahu sejarah adalah manusia yang tiga kerangka. Dia tidak tahu sejarahnya dari mana. Saya tahu sejarah saya. Kita asalnya orang miskin. Datuk Seri Presiden tak apa. Anak Perdana Menteri. Datuk Seri Hisham anak bekas Perdana Menteri. Alhamdulillah teruskan kesinambungan. Semangat dan darah yang mengalir. Tapi ramai di antara kita adalah orang miskin. Daripada kemiskinan ini kita bina, akhirnya kita jadi bangsa yang berjaya. Orang Melayu hari ini adalah orang Melayu yang berjaya. Orang Melayu hari ini jauh beza dengan orang Melayu dahulu. Tetapi asalnya kita, asalnya kita miskin. Orang kampung tidak pernah terfikir pada suatu hari akan memakai baju seperti ini, sampin seperti ini, berada dalam dewan yang mulia ini. Percakapan dan ucapan didengar oleh seorang Perdana Menteri. Tidak pernah terfikir dalam fikiran. Dari kampung asalnya. Tetapi apakah anak-anak kita tahu? Inilah sebenarnya masalah kita. Masalah kitanya ialah kadang-kadang kita lupa daratan. Masalah kita ialah kita menghadapi persepsi yang berbeza. Antara realiti dan persepsi. Dua perkara yang sangat berbeza. Realiti adalah perkara yang benar. Persepsi adalah perkara yang direka. Realiti manusia makan jerong. Persepsi, jerong makan manusia. Realiti, manusia bunuh harimau. Persepsi, harimau bunuh manusia. Hari harimau. Memang betul pun ada harimau yang bunuh manusia. Di jeli dua tiga hari dulu. Dua tiga bulan dulu, dua tiga tahun dulu ada. Memang ada. Tapi itu persepsi. Persepsi inilah yang kita hadapi sekarang. Jasa kita orang UMNO, jasa parti UMNO ini sangat besar memurtabatkan Melayu. Daripada dulunya bangsa yang membeli, sekarang kita jadi bangsa yang menjual. Daripada dulunya bangsa yang hina dina, kita jadi bangsa yang mulia. Daripada dulunya kita tidak ada apa-apa, sekarang kita memiliki setidak-tidaknya UMNO memiliki PWTC ini. Sebuah bangunan yang indah dan gah. Sikit lagi akan dibina pula mercu tanda baru 100 tingkat kepunyaan PNB Bumi Putra Melayu Diuruskan oleh Melayu Diuruskan oleh Melayu, terima kasih Kita lah Kita telah lahir sebagai satu buah bangsa yang berjaya Tetapi kejayaan ini, mengurus kejayaan ini Yang kita hadapi sekarang ialah problem mengurus kejayaan A Problem untuk mengurus kejayaan, itu masalah kita Tetapi telah di repackage oleh musuh kita. Telah di repackage oleh musuh kita menjadi satu failure. Ini ini masalah persepsi. Kita tolong Melayu, Melayu jadi kaya. Kita tolong pegawai kerajaan. Pegawai kerajaan gaji naik sampai 42%. Daripada pendapatan 1000 jadi 1700 dalam masa 24 jam. Ini tambah lagi. Kita tolong mereka dan Alhamdulillah mereka pun tolong kita. Mereka bekerja bersama kita, berjuang bersama kita. Ada seorang dua dak itu tak apalah. Yang tu pandai pandailah menteri. Jangan salahkan orang kalau kita ada anak buah, tiba-tiba anak buah tak ikut kita. Belum tentu kita ada anak, kita belanja banyak. Belum tentu anak itu akan belanja untuk kita. Belum tentu kita beli kereta besar untuk anak. Bagi duit beribu, suatu hari anak akan bagi duit seribu kepada kita. Belum tentu. Ini masalah kita. ya. Masalah UMNO ialah kita telah berjuang begitu banyak kita telah berjuang dan berjuang dan berjuang dan telah memberi dan memberi telah membina dan membina tetapi sayangnya ianya jadi kosong kenapa saya fikir kita jauh daripada Islam sedikit saya fikir kita kena kembali kepada Islam sebenarnya tidak ke mana orang Melayu ini kalau tidak bersama dengan Islam tuan-tuan tak ke mana bangsa Melayu ini kalau tidak ada Islam sebagai agamanya tak ke mana bangsa arab itu kalau tidak kerana islamnya sama juga dengan orang melayu orang melayu jadi hari ini adalah kerana ada islam bersama dengannya sebab itu melayu dan islam dalam perlembagaan kita dianggap bersama tetapi tetapi amno mesti menambah lagi perkara tersebut ini adalah menjadi asas kita dan kita mesti mempertahankan akidah ini adalah menjadi tanggungjawab utama kita yang pertama sekali dalam negara ini ialah mempertahankan akidah dan perjuangan kita Luqman pesan kepada anaknya. Dia tak suruh anak dia semayang. Dia tak suruh anak dia bersedekah. Tak. Wa idh qala luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah la zulmun azim. Wahai anakku. Jangan sekali-kali kamu syirik kepada Allah. Jangan kamu duakan Allah. Artinya yang paling utama dalam diri seseorang itu ialah soal keimanan. Sebab itu saya amat gembira hari ini. Apabila Presiden mengatakan tunggak utama kepada perjuangan UMNO ialah adinul Ad Islam. Tahniah. Terima kasih Datuk Seri Presiden. Tak boleh lagi. Dan ini tidak boleh dipertikaikan oleh bangsa lain dalam negara ini. Tak boleh. Orang Cina baik, orang India. Sebab mereka bebas membebas mengugamanya. Mereka nak dirikan berhala setinggi mana pun tinggilah. Buatlah. Mereka nak sembah apa pun sembahlah. Yang tak bolehnya ialah mengganggu gugat Islam. Dan Islam terus berjuang. Amno berjuang meletakkan Islam di depan. Tetapi sayangnya persepsi jadi pas. Kerajaan Abu Nawas pula yang jadi contoh. Kerajaan Kelantan ini macam kerajaan Abu Nawas, Tuan Presiden.